Kau ada pening dengan aku? Dah start dah. Oh, dah start dah. Kena. Tak payah cakap sangat dia. Just enjoy the view. Saya cakap je. Kau tengok mulching yang terbaik. Okay. Tak ada rumput. Tak tahu bagi aku nama Latin dia. Phoebe seminggu je. Apa nama Latin dia? Minit. Dia mula dengan huruf C. No, yang kedua tu E. Kukumis. Tak ada. Kukumis tu. C apa-apa-apa? E. Apa-apa-apa? Kukumis elefano. Google. Pokok kayu putih. Hin, ada nama hotel kat Ipoh nama dia. Hotel, Ipoh. Hotel, Ipoh. Tadi start apa? Ha? C, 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 E. Eucalyptus. Eucalyptus benda. Kasherina. Kasherina Equisitia Folia. Kasherina, Hotel Kasherina. Okey, nama genus dia? Equisitia Folia. Equisitia Formis. Lain eh. Equisitia tu maksudnya berbulu seperti bulu kuda. Oh. Macam bulu kuda. Cepat ambil lah. Eh? Ambil satu dahan dia tengok. Dah jatuh. Equine Sentiforma tu macam equine. Oh, equine. Kuda. Oh, ponytail. Apa cikgu kuda ni? Ya ke? Kau tu aklera ni. Tu. How to make this? Vietnam. Wah, tengok kamu kat atas ni. Eh. Aku rasa kita patut selfie dengan cara yang lebih. Biar aku fikir macam nak buat. Takkan makan sini, makan sini. Cepat. Mana tu? Kita masuk dalam frame. Okay, 3, 2, 1, go. Go lagi. Macam tu pula. Kau nak kena ke depan sikit. Kau nak dalam frame. Dah. 2, 3. Siapa nak ada belakang? Dia pegang belakang. Kau nak semua ke? Kau ambil berapa? 1, 2, 3. Pergi. Jap. 1, 2, 3. Okay. Cemelang kau ni. Tak patut, tak nampak dia buat. Ada. Aku nak cut kalori kau. Yang dekat Korea tu. Tapi oh, sekarang bulan 5 kan. Dia tengah release dia punya pollen. Oh. So
Macam hujan lah. Hujan tapi polar, hujan polar. Kalau allergic. Oh, masa aku for some reason kan yang kat situ tak bersin. Tapi kat UK bersin lah. Mungkin besar sangat kot polar dia. Oh, tak masuk dalam. Tak masuk abang. Ini bukan semua jadi lah. Ini di tanah kan. Ah, tak kira lah. Tapi still. Trek je. Ada. UPM ada. UPM tak straight. Macam pokok. Boleh buat ni Wes Anderson film. Macam pokok getah. Straight sangat. Dia mati, dia mati ke. You know, remember you learn your soil science? One of the order named Spodosol. Ya, yeah, Spodosol. Spodosol. Tengok lah Spodosol, apa konten Spodosol? Mesti banyak. Spodosol. Ya, you know Spodosol, atas putih kan? As you go deeper, dia gelap. Spodosol. Dia ada spodic layer. Ashy grey, acidic soil. Ashy. Acid, dia acid. Dia banyak aluminium and iron. Kemana? Sini kasih sulfit. Kelantan kan? Memang itu problem dia. Tengok dia punya soil profile. Atasan ni bagus. Tengok macam tu. Tak ada orang jelas ke? Tuh, depan tu. Nak makan. Ada masalah tak? I cannot eat you. Tukinya. Tidak. Bencilah korang. Tu lah. Kucing makan tu? Ke kambing makan? Just, no, the way they appreciate is by littering. Tak ada lari. Tak ada siapa kena refresh spek aku. Kalau refresh aku dah pakai. Mana? Oh tu, ikan. Ini ikan masin ni. You want to Asia? Mentality. Malaysia, boleh tak jangan buang sampah? Korang tak ada sini urbanis kampung lah. Cuba tengok kita pergi dekat Kedah, Langkawi. Ada macam ni? Kita pergi view kat pantai kan? Tak ada pun. AI ni kata kena ambil dengan mode nostalgia. Tu something. Tu dia apa? Ada poster. Quantum Metal.
Scammer. Tak nak. Kambing siapa? Saya tak tua ni kambing. Leg David buat. Kambing golek. Kambing golek. Hai mau, hai mau. Tengok menang ni. Face esak. Oh, kau pun nak pakai ikon Oh. Nak bongkar makin. Kena je. Cik makanan lah. Kemudian. Nak ni? Keluar. Oh, you should look at my home punya Google Street. Tengok pokok tu masa kecil ni. Maksudnya Google tak update tu pasal tahun 2020. Oh.
Sebab whatever that gambar Google sekarang, my home tu adalah pokok tu baru tinggi ni. Pokok kelapa lepas tu. Sekarang kan macam besar rumah kan. I think I planted that tu hari the first day after lockdown kot. To commemorate lockdown. Yang bukan sampah. Ingin. Buka sah. Kau ada banyak bateri. Ini mana apa sah? No, no, no. Berat perut lah tu. Amir dah datang ke? Betul. Mana tu? Dia dah ni balik sini. Macam lah wifi dia. Ada tiga? Ha? Oh tu sekol. Nanti orang mana ada ni kedai ni. Dia lari kita dia tak gila. Kalau dia gila tu kalau tak aku jangka. Nak kena test pump tu. Sebab I think om nampak macam dia ini yang dia tanya suruh jawab benda. Amir dia cakap tu minyak angin tu nak bila? Hari tu kan hari tu dia bagi dia yang untuk data analisis tu kan. Yelah, bukan kita kena buat benda. Dia charge dia. Charge dia. RM8. Really? Kan sebelum tu dia ada cakap 8 Jun and then nak tukar ke 15 Jun. Sekarang nak tukar balik 8 Jun. I cannot keep up lah tukar balik, tukar balik, tukar balik. Hey. Makan sausage ke? Dia makan apa tu? Tak, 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 tak makan plastik. Tak makan plastik. Kenapa banyak sampah? Kata zuhud. Orang zuhud tak boleh banyak barang. Untuk kebetulan bang. Nama hangat. Kalau botol ini rasa. Wah. Thank you.
Let's see who can kick the farthest. Ya, ya. Aku jatuh belakang. Ha. Itu. Eh. Si PUBG. Go, go, go. Dia kena. Alah, jauh lagi. Alah, ini tu ringan. It should be heavier. Mesti dia ambil yang berat. Mana ada? Mesti dia ambil yang berat. Kita kena standardize size. Kan? Kan? Standard size. Go again. Tak ada kasut. Kasut pula. Tak ada ikan. Ya? Oh. Tak ada. Tak ada. Macam lagi yang ada. Ini aku kat situ. Ini macam macam. Tak ada. Rani dia. Dia dah pecah. Aku menang tadi. Dia pecah. Sepak pun tak betul. Mana? Betul. Ha. Tak tahu pergi tu. Ni depan kena kat sini. Ada kena bangun kat payu tu. Besar kan dia. Ha. Macam ramai. Wifi. Wifi dengan belakang ni dengan wifi belakang ni. Tu lah. Kau lah. Kopi dengan umalak. Ulamak. Kata Zuhut tak ada banyak barang. Kata banyak barang nak buang. Ini. Dua ni lah. Satu belakang ada pokok. Aku kena ke bawah kek dengan orang ni. Aku bawa ni. Dia nak seluar. Dia seluar. Terus kati dia. Gini eh. Tak nampak. Nampak. Tak kali. Nampak tak? Dia kan AI teknologi. Teknologi. Hai. Duduk siapa siapa? Minyak angin tu bila sebenarnya? Sejak 15, sejak 8. 8. Dia minta lima. Hari tu dia cakap 8. Saya minta 8. Itu dia cakap kita 15. Kita 15. Kita tak 8 balik. Aku tak nak minta macam tu. Aku kalau cakap awal, kena ambil sisi ya. Tak pun dia. Kan nak minta benda-benda sejak bulu-bulu-bulu. Aku cakap awal. Dia buat something foto sini. So go to celebrate. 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 Ada lighter tak? Boom. Ni island becoming fire island. Banyak ayo orang sofa. Oh. Ni ada mana puntung rokok ni? Ha ni.
Meh. Meh, tak apa meh. Dia orang nak insaf. Tak boleh makan. Habis pergi pagut meh. Lagi mana? Tanya tak cerit dari semalam. Aku relax. Aku macam dah kembang sangat macam nak maksimum lah. Kau dah pernah default aku. Kenapa pergi hos ni? Aduh. Aku relax. Dia NMV tak sama. Tak makan. Dia macam terselamat.